Pagi yang indah di suasana kampung dekat dengan sekolah kebangsaan. Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Wan Rizwan. Bersama saya Wan Fida 17 ingin menjawab setiap persoalan tuan-tuan dan puan-puan punya lucing sekolah tu. Ha, nampak? Hari ni video kita santai-santai je. Saya pun berada di kawasan sekolah. Hari ni pun cuti disebabkan cuti hari raya. Okey? Hari ni saya nak menjawab persoalan tuan-tuan dan puan-puan tentang motosikal yang saya pakai. Sebelum tu saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada semua penonton setia channel Wan Rizwan. Jika saya ada terkasar bahasa dalam bertutur kata dengan tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah hari ni kita masih diberikan rezeki untuk hidup dan tuan-tuan pun masih diberikan peluang kesihatan dan boleh menonton video saya. Okey tuan-tuan dan puan-puan, apa yang tuan-tuan dan puan-puan lihat di depan ni, ini ialah motor saya. Okey. Saya dah menggunakan motor ni lama. Okey, semenjak saya tingkatan 2 membawa motosikal ke sekolah menggunakan jalan besar secara haram tanpa lesen. Okey. Sudah lama motor ni. Sebelum ni motosikal ni dimiliki oleh ibu saya. Tetapi selepas dia menukar ke kereta, dia tak menggunakan lagi motor dan tidak menaiki motosikal lagi. Jadi saya ambil motosikal ni daripada ibu saya. Jadi apa yang menarik tentang motor ni? Ini sebelum kita memulakan, saya beritahu dulu, ini ialah Yamaha Ego. Tahun saya tak pasti tapi dah lama lah. Okay, di antara model-model yang terawal. Okey. Ini ialah Ego ah. Tak silap saya, enjin berkapasiti 100cc. Okey tuan-tuan dan puan-puan. Saya ada banyak peristiwa tentang motosikal ni. Dan saya mengaku bahawa saya pernah juga terlibat dalam kemalangan dengan motor ni. Semenjak saya sekolah tanpa lesen lah. Saya pernah terlibat dalam kemalangan. Okey. Sebenarnya ramai pula yang lalu dekat sini. Okey. Saya pun tak pasti pagi-pagi awal ni kenapa mereka lalu di sini. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan, apa yang saya pernah lalui dan peristiwa saya bersama Yamaha Ego ni. Okey. Sebenarnya saya pernah kemalangan. Saya pengsan masa tu, tingkatan 2. Saya balik daripada sekolah. Okey. Saya balik daripada sekolah. Kerana kereta keluar simpang mengejut. Selepas tu saya pergi buat report dan kes tu menang kepada berpihak saya lah. Kes tu menang berpihak pada saya. Tetapi macam biasalah, tetap kena saman, tetap kena naik kot kerana tidak mempunyai lesen memandu. Okey. Masa tu saman RM300. Okey. Tidak mempunyai lesen. Okey. Selepas tu apakah kerosakannya? Kerosakan pada motosikal ni saya pun tak pasti. Saya hantar dekat kedai. Terus kena RM400. Dia hanya tukar cover set dengan kali hitam ni je lah. Dan juga fork. Itu saja. RM400. Tuan-tuan dan perempuan, mesti tuan-tuan dan perempuan tertanya-tanya kenapa seat saya macam ni. Sebenarnya saya dah tukar banyak kali sangat dah. Saya tukar banyak kali tetapi kucing saya ni sejenis yang suka cakar kerusi. Jadi selepas dia cakar-cakar tu, saya pun dah malas nak tukar. Saya biarkan je macam ni. Saya tak kisah pun. Walaupun kita bawa motosikal ni pergi jalan-jalan. Sebab saya juga menggunakan motosikal ni kadang-kadang nak pergi ambil barang, beli barang, boleh letak dekat tengah tu kan, senang. Jadi saya menggunakan motosikal ni. Saya bawa-bawa, orang tengok pelik sedikit lah. Tengok dekat tempat seat tu. Jarang sekali ya. Okay. Biasalah. Dan bahagian box pula sebenarnya selepas saya aksiden tu. Okay. Dia patah dekat bahagian kaki. Saya pun dah tak pakai lagi lah. Tak pernah beli pun box baru untuk diletakkan di sini. Okay. Jadi selepas tu saya pun tak pasti
Okey. Kenapa saya masih tak buat modifikasi pada enjin jentera ni? Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, saya telah buat modifikasi coil racing sahaja pada motosikal ni. Di mana saya menggunakan coil 125Z. Kerana X5 tak apa-apa sesuai, saya gunakan coil 125Z Cozy. Sudah lama saya tukar sebenarnya, lebih kurang 2-3 tahun. Tak ada kong lah. Lebih kurang 2-3 tahun saya tukar. Nampak tak tu, saya ada stiker Cozy lagi. Nampak? Okay. Saya tukar coil racing saja. Tapi memang saya terus terang, memang ada perubahan yang sangat besar selepas saya tukar coil racing. Dia punya api tu boleh rasa lah. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, top speed yang saya pernah cuba pada jentera ni ialah 120. 120 atas highway. Kalau jalan biasa, 100 ataupun 110 sahaja. Tapi saya tak pasti ya, tuan-tuan dan puan-puan, adakah meternya sama dengan GPS. Tapi saya rasa mungkin kurang lah. Kerana biasalah itu dipanggil sebagai ralat. Ralat yang kita tak boleh nak samakan. Meter ni beratnya sama dengan GPS. Okey? Saya tu saya tak pastilah. Mungkin dalam GPS kalau meter ni 120 mungkin boleh jadi 90 lebih, mungkin boleh jadi 100. Itu saya tak pasti. Okey. Top speed jentera ni 120 km sejam. Saya tak pasti jentera tuan-tuan dan puan-puan yang mempunyai ego macam ni juga. Top speed berapa saya tak pasti. Tapi kalau tuan-tuan dan puan-puan nak kongsi boleh komen di ruang komen di bawah. Okey. Selain itu, apakah modifikasi? Tiada lagi modifikasi. Tiada lagi modifikasi pada jentera ni. Sebelum ni saya pernah buat penukaran carburetor. Saya tukar balik kepada carburetor asal tetapi lokal Yamaha Ego. Okey. Kerana baru-baru, bukan baru-baru ni jugalah, tahun lepas, carburetor jadi gila, berbau minyak, start hidup mati je. Pergi buat servis pun dah tak boleh dah. Saya tukar je lah, tetapi lokal. Alhamdulillah, lokal yang saya menggunakan ialah daripada API dan tak ada masalah sehingga kini. Okey. Jadi sebenarnya banyak pengalaman saya dengan motosikal ni. Apa yang saya dah buat dengan motosikal ni, pergi ke mana, pergi ke Penang dan sebagainya. Memang menggunakan motosikal ni lah semasa saya muda-muda dulu. Okey. Walau bagaimanapun, saya berpuas hati dengan Yamaha. Walaupun sudah bertahun-tahun, tetapi jenteranya masih lagi kekal tahan. Okey. Tahan. Lagi, saya ada juga buat penukaran pada suspension belakang. Okey. Warna merah tu, saya pun tak pasti brand apa, sudah hilang cok brand tu. Tapi okey lah, saya dah guna lebih kurang 3-4 tahun tukar tu, okey, tak ada masalah. Color pun sudah pudar tu, sudah lama 3-4 tahun dah guna. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya minta maaf lah, saya ni bukan jenis yang kerap membasuh motor. Tapi macam ni lah keadaannya, agak kotor sedikit. Tak silap saya, semasa saya accident tu, bahagian ni adalah sedikit calar-calar tu, kerosakan pecah-pecah. Mungkin ditukarkan kepada inner baharu. Saya rasa ni inner baharu lah, kerana dia nampak lain sedikit daripada sini. Sini pun dah pudar teruk dah ni. Betul lah, baru lah tu. Dan saya juga menggemari motor ni kerana memang digunakan untuk pergi ke market. Okay? Kadang-kadang nak relax-relax pun saya memang menggunakan skuter sahaja. Tuan-tuan dan puan-puan, yang mana rasa patut saya buat modifikasi mencantikkan motosikal ni, tak ada masalah. Tuan-tuan dan perempuan boleh komen di ruang komen. Tuan-tuan dan perempuan ingin melihat saya membuat sedikit modifikasi daripada segi luaran motosikal ni. Dalaman tu saya bergantung juga. Kalau banyak permintaan daripada tuan-tuan dan perempuan, saya akan buat dalaman. Maksudnya tukar enjin lah, kita upgrade enjin kepada racing spec. Okay, saya tunggu sahaja komen daripada tuan-tuan dan puan-puan. Okay. Banyak vote untuk kita upgrade, kita upgrade, tak ada masalah. Sebenarnya pun boleh je saya upgrade, tak ada masalah pun. Cuma masalah upgrade ni tak boleh lah kita tinggal dekat market dan sebagainya, nanti hilang pula. Tak kisahlah. Okay. Tak kisahlah.
Kalau kita boleh upgrade, kita upgrade je. Tapi kita akan jaga motosikal ni dengan lebih rapi, tak ada masalah. Ni pun guna kabel tight ni. Sebab pin dalam dia tu dah patah kan. Biasalah motor lama. Okay, 120 top speed saya pernah try atas highway. Tuan-tuan dan perempuan mesti mengharapkan, oh, mesti bos ni pakai motosikal yang cantik-cantik, racing semuanya. Okay, sebenarnya saya kurang sedikit kurang sedikit dalam modifikasi racing pada enjin, kepada jentera sendiri, kerana yalah, saya bukan laju sangat. Saya bukan jenis yang bawa laju above 120 km sejam setiap masa. Tidak, saya bukan sejenis yang macam tu. Saya relax-relax sahaja. Okay, okay, tuan-tuan dan perempuan, mungkin setakat itu sahaja video ni. Terima kasih kerana sudi mendengar segala pengalaman saya bersama Yamaha Ego di hadapan saya ni. Jadi walau bagaimanapun, terima kasih kepada tuan-tuan dan perempuan yang telah subscribe channel saya. Tetapi yang belum subscribe itu, tuan-tuan dan perempuan boleh subscribe channel ni. Kalau tuan-tuan dan perempuan ingin subscribe, pergi ke sebelah kanan video ni. Di bawah tu ada butang langgan ataupun subscribe. Jangan lupa tekan butang tu, kerana saya tidak mahu tuan-tuan dan perempuan terlepas dengan apa segala update barang yang menyesuaikan yang saya jual. Okey. Walau bagaimanapun, seperti yang saya katakan, jika tuan-tuan dan perempuan ingin melihat saya upgrade daripada segi luaran dan juga dalaman Yamaha Ego ni, saya akan buat. Tapi kita tunggu komen daripada tuan-tuan dan perempuan. Adakah tuan-tuan dan perempuan setuju saya upgrade ataupun ingin mengekalkan standard seperti ini? Okey. Sebenarnya saya ada lagi jentera lain. Saya akan buat video. Jangan lupa tuan-tuan dan perempuan lihat video-video saya seterusnya. Saya akan update motosikal lain yang saya ada dan pernah miliki sebelum ni. Okey tuan-tuan dan perempuan, mungkin video setakat ini sahaja. Sekian, terima kasih. Jangan lupa share kepada kawan-kawan ya, yang mana ingin mendengar sedikit sebanyak tentang pengalaman saya tentang bersama Yamaha Ego. Kita jumpa lagi dalam video. Sekian, terima kasih.